saya Anma. Saya akan menyampaikan etika batuk dan bersin yang betul. Pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Kedua, buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah dengan segera kerana kuman boleh hidup untuk beberapa jam. Ketiga, sekiranya tiada tisu atau sapu tangan, gunakan tangan anda untuk menutup mulut dan hidung ketika batuk dan bersin. Keempat, cuci tangan menggunakan sabun dan air bersih supaya dapat mengelakkan daripada penyebaran bakteria. Kelima, pakai penutup mulut terutamanya jika anda mengidap sebarang penyakit berjangkit. Keenam, elakkan berada di tempat awam jika anda tidak sihat. Ketujuh, gunakan sanitizer jika tidak dapat membasuh tangan menggunakan sabun dan air bersih. Kelapan, keraklah mencuci tangan menggunakan sabun. Ikutilah 7 langkah yang disarankan oleh KKM. Semoga Allah melindungi warga SKS daripada wabak COVID-19 dan dapat menjalani hidup dengan lebih baik. Okey, terima kasih kepada Barisan Hadapan Negara kerana telah melaksanakan tugas dengan sangat mulia. Okey, stay at home. Bye.